Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kepada soalan nombor 6. Okay, soalannya, diberi R, vektor R sama dengan 2I tolak 5J. Dan vektor S sama dengan MI tolak 3J. Cari nilai M jika magnitude R tambah S sama dengan 10. Jadi, kita cari dulu R tambah S. R tambah S sama dengan... 2i tolak 5j tambah mi tolak 3j. Jadi, okay, yang ni dengan ni, 2 2i tambah mi ialah 2 tambah mi. Dan uh, j negatif 3, negatif 5, negatif 3 ialah negatif 8j. Okey, jadi dia beritahu kita R tambah S sama dengan 10 Jadi kita kuasa 2, kuasa 2 kan Jadi 2 tambah M Bracket kuasa 2 Tambah negatif 8 Kuasa 2 Punca kuasa 2 sama dengan 10 Jadi selesaikan persamaan ini Okey, kita tengok Jadi pertamanya cikgu akan pindahkan punca kuasa 2 Ke arah kanan Jadi dapat 10 kuasa 2 lah di sini cikgu kena buka bracket ni 2 tambah M Darab dengan 2 tambah M Ini 8 kuasa 2 Dengan syarat kamu boleh letakkan dalam negatif tu dalam bracket Kamu akan dapat 64 Okey jadi yang ni kita kena darabkan 2 darab 2, 4, 2 darab M, 2 M Dan kemudian M darab 2, 2 M lagi Dan M darab M ialah M kuasa 2 Uh, tambah 64 sama dengan 100. Jadi kita kita permudahkan kita tulis dulu m kuasa 2 lepas tu di sini ada 2 2 akan dapat 4m dan kemudian kita ada nombor 4 tambah 64 ialah 68 lalu tolak 100 iaitu negatif 32 sama dengan 100 kosong. Jadi kita boleh cari nilai m tersebut. Nilai m okey jadi masukkan fungsi kuadratik. Okay, jadi tu nilai a ialah 1, b ialah 4 dan c ialah negatif -32. Jadi nilai m yang pertama ialah 4 dan nilai M yang kedua adalah negatif 8 jadi pemfakturannya adalah M tolak 4 dan M tambah 8 sama dengan kosong jadi nilai-nilai nilai M okay. kenapa adakah dia akan ambil satu nilai saja okay. tidak dia ambil kedua-dua nilai yang diberikan di sini Okay, seterusnya soalan B. Cari nilai M jika R selari dengan S. R selari dengan S. Bila disebutkan perkataan selari, dalam kes lain disebutkan uh, segaris. Okay, kerja yang sama yang kamu kena buat, kamu kena kaitkan antara R dengan S. Iaitu dia perkaitan dengan apa? Macam contohnya bila selari tu Contoh garisan ni, garisan ni okay? Jadi garisan yang pertama ni mungkin Sebab dia lebih pendek Jadi garisan pertama ni uh, Katalah garisan X ni Y Jadi X sama dengan 1 per 4 Y Ini, ini cikgu belum tahu okay? Cikgu katakan saja Jadi kalau selari kita boleh kata macam tu kita belum tahu lagi. Jadi, sementara waktu kita belum tahu. Kita tahu, tak letaklah algebra apa-apa yang sesuai nak tak K ke ataupun apa-apa pun sajalah. Okey dalam kes ni itu juga kita masukkan apa-apa algebra yang belum digunakan. Jangan gunakan M lah. Contohnya cikgu gunakan K dan kita akan dapatkan nilai K. Um, bukan nak dapat nilai K sebenarnya tapi kita akan dapat nilai K dan uh, untuk dan kemudian kita boleh dapatkan nilai M. Okey. Jadi R kita masukkan sebagai 2i ...tolak 5J... ...sama dengan K... ...darab dengan MI... ...tolak 3K. Okay, jadi, lepas tu kita buat apa? Kita kena... Uh, ...buka bracket yang sebelah kanan tu. Kita akan dapat... ...KMI... ...tolak 3 kj ...J. Okay. Jadi, lepas tu... ...bandingkan... Uh, ...perkali bagi I... Bandingkan perkali bagi I Dan bandingkan perkali-perkali bagi J okay, Jadi perbandingan perkali bagi I itu Last sini ialah 2I Sini KMI Jadi kita kata 2 sama dengan KM okay, Dan perbandingan perkali bagi J Ialah negatif 5 Sama dengan negatif 3 K Jadi K kita dapat negatif 5 per negatif 3. Jadi nilai K ialah 5 per 3. Bila kita dah dapat nilai K sebagai 5 per 3, kita masukkan kat sini. 2 sama dengan K ialah 5 per 3. 5 per 3 M. Jadi nilai M ialah 2 darab dengan 3 per 5 ataupun kamu mungkin nak tekan 2 bahagi 5 per 3. Sama je eh. Okey, jadi kita dapat M ialah 6 per 5. Itu jawapan untuk untuk B. Okey, seterusnya soalan C. 2R tolak S selari dengan paksi Y. Okey, dia kata 2R tolak S selari dengan paksi y okey kalau kita ada soalan macam ni apa pentingnya mula-mula kita mesti buka dulu ringkaskan dulu iaitu 2r tolak s tu jadi kita kata 2r r ialah 2i Tolak 5j dan tolak s s adalah mi tolak 3 J jadi Kita akan ringkaskan Kita dapat 4I Tolak 10 J Buka bracket ni Kita dapat negatif M I Tambah 3 J Kita tukar simbol sebab ada negatif di luar ni Di okay, dalam akan jadi negatif Kalau dia asalnya positif Yang negatif akan jadi positif Dan kemudian kita boleh ringkaskan Iaitu I dengan I 4 tolak M 4 tolak M i dan kemudian sini negatif 10 tambah 3 iaitu negatif 7 Okey, masalahnya apa kaitan yang ini? Ini 4 tolak MI tolak 7J ni Kita nak dapatkan nilai M Bagaimana apa kaitannya dengan kalau dikata selari dengan paksi Y Okey, paksi Y gak lah kan? Ha. Jadi, untuk yang ini cikgu cerita panjang sikit Okay, untuk kamu betul-betul faham, uh, memahami apa yang kita kena selesaikan. Memang kerja ni uh, simple je untuk orang yang dah tahu. Okay, jadi, cikgu anggapkan ada antara kamu yang tak tahu. Jadi, kita buat beberapa eksperimen. Okey, cikgu ambil ini. R adalah 2I tolak 5J. Jadi, R, 2I tolak 5J itu maknanya kalau R ada dekat sini, ke titik R dekat sini ataupun titik O dekat sini uh, kita letak uh, O lah eh jadi O dekat sini jadi nak pergi pada R adalah 2I tolak 5J iaitu kita akan pergi pada 2 langkah ke kanan dan 5 langkah ke bawah 1, 2, 3, 4, 5 di sinilah R Okey, dua di sini dan lima di sini. Adakah kamu nampak OR ini selari dengan paksi Y? Paksi Y macam mana? Paksi Y cenderung tegak. Okey, kita lukis sikit. Ha, ini paksi Y. Ini paksi X. Nampak? Ini dengan ini selari? Tidak. Kan? Ha, tidak selari. Mari kita cuba dengan yang lain pula. Okey, jadi maknanya itu R itu kalau 2I tolak 5J. Kalaulah V adalah 3I. 3I maknanya kosong J lah. Tambah kosong J. Tapi jangan tulis kosong J. Okey, kita tu nak cerita saja. Okey, jadi V ada O kat sini. Jadi, nak pergi 3I 1, 2, 3 Ok Jadi, sini 3 okay. Jadi garisan urus sajalah Adakah ini selari dengan paksi Y? Tidak, tapi dia selari dengan paksi X Haa, ah, ok Jadi, yang ni ada kaitan dengan lesson kita lah Kemudian W Ialah Kosong I Tambah 4 J. Okay, jadi daripada titik di sini, O, kosong I maknanya kita tak pergi ke kiri atau ke kanan. Dan kemudian pergi ke atas. Okay, kalau O kat sini, ada pergi 1, 2, 3, 4. Ah, sama sini. Oops, tengok dia tegak tak? Ah, okay, sini. Empat langkah. Adakah yang itu selari dengan pasiwan? Ya. Okey? Jadi apa yang cikgu nak cerita di sini ialah pentingnya yang tak ada. Okey, ya. Eh? Pentingnya yang tak ada. Sini tak ada. Ah, ha, ada. I saja. Yang ini J saja. Tapi kamu kena ingat fakta terbalik. Kalau kita empat J saja. Ini I saja. Okey, kalau I saja dia punya dia selari dengan paksi X. Kalau J sahaja, dia selari dengan paksi Y. So, adakah kita nak buat apa dengan J ni? Tak. Sebenarnya, kita kaitkan dengan yang tak ada. Itu tambah kosong J. Yang ini ialah kosong I. Jadi, kaitkan dengan yang tak ada. Yang tak ada tu apa? Dalam kes ini, yang tak ada tu ataupun yang nilai kosong itulah I. Ambil nilai I, dan samakan dengan kosong. Jadi itu cikgu kata mudah je sebenarnya kalau untuk yang tahu. Dan selesai kan? Nanti kita dapat M adalah 4. Sebab negatif ni kan? Ya? Cikgu bawa ke sana lah. Jadi dapatlah M4. So, nanti kalau kisah yang lain, kamu pada pemudahkan. Dia kata selari dengan paksi X. Kamu ambil perkali bagi J dan samakan dengan kosong. Okay. Jadi itu sahaja untuk soalan nombor 6. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.